Hi guys, dalam video ni saya nak tunjukkan kepada korang apa itu perbezaan crypto coin dan juga token. Okay, so saya nak tunjukkan satu persatu di dalam coin market cap ni supaya korang faham. Okay, yang pertama sekali, coin adalah satu mata wang crypto yang mempunyai blockchain sendiri. Macam contoh yang paling senang saya nak sebut adalah Bitcoin, Ethereum dan BNB. Okay, nanti saya akan tunjukkan lebih detail sedikit, jadi tonton sehingga habis. Dan dalam video ni juga saya nak recommend satu coin yang ada blockchain sendiri yang saya rasa berpotensi untuk jadi BNB dan Ethereum. Jadi korang tonton dan korang tengok supaya korang faham lah. Okay, alright. Now, first kali apa yang saya nak buat, saya nak tekan butang yang ada 3 line ni, right? Lepas tu saya nak tekan cryptocurrency. Lepas tu saya nak tekan atas recently added. Okay, dalam recently added ni, ini adalah coin-coin yang baru sahaja diletakkan di dalam coin market cap. Coin ni mungkin dah lama, saya tak pasti, tetapi dia baru sahaja masuk dalam senarai di coin market cap. Okay, so apa yang saya nak tunjukkan kepada korang, macam contoh Wapple, Ship2, Yoshi Ape, adakah mereka ni mempunyai blockchain sendiri ataupun mereka ni tak ada blockchain, tumpang blockchain orang. So bila tak ada blockchain ataupun tumpang blockchain orang, itulah yang mereka panggil token, guys. Okay, so macam mana nak tahu, saya akan scrollkan ni ke sebelah kiri saya lah. Okay, so saya tarik, right? Dan kalau kita tengok dekat sini, ini adalah blockchain. Okay, so kita boleh nampak Wapple ni duduk di atas Ethereum. Ship2 ni pun duduk di atas Ethereum. Yoshi Ape ni duduk di atas BNB. Jadi mereka ni menumpang. Okay, so ada tak yang duduk di atas blockchain sendiri? Macam ini ni dia ada blockchain lain lah, nama Arbitrum. Okay, so kalau kita ke bawah lagi, ada satu yang duduk di atas blockchain sendiri macam ni. Okay, dia duduk di atas own blockchain. Alright, now untuk nak tahu coin crypto ataupun token crypto ni bersesuaian ataupun tidak untuk korang nak beli, korang kena study lah tentang coin ni, tokenomics dia. Sebab tu dia panggil tokenomics dan sebagainya. Tetapi bila coin yang ada blockchain ni, bagi saya dia mungkin lebih better. Okay, tetapi kita nak kena tahu juga blockchain mereka ni, data diorang ni available ke tak, dah direkod di mana-mana ataupun tidak. Okay, so macam mana kita nak tahu sama ada data direkod ataupun tidak dan sebagainya. Okay, saya rekomenkan korang tengok di satu website ni, nama dia DeFi Llama. Okay, so DeFiLlama.com. Nak senang cerita, kita terus tulis chains. Okay, alright. So dekat sini dia akan list down blockchain-blockchain yang ada di dalam pasaran, dan blockchain-blockchain ni data mereka available secara public dan diliskan di sini. Macam mana CoinMarketCap listkan semua benda tadi tentang coin, tetapi di sini dia meliskan semua benda tentang blockchain. Dan di dalam pasaran sekarang ni ada lebih kurang 213 blockchain. Jadi kalau korang nak kepastian, nak lebih selamat, korang bolehlah tengok yang mana yang ada blockchain di sini dan coin mereka ada di CoinMarketCap. Korang bolehlah ambil tindakan untuk beli dan sebagainya. Tapi guys, dunia kripto walau macam mana pun ada risiko masing-masing. Tetapi kalau coin-coin macam Ethereum, Tron, Binance ataupun boleh dikatakan top 10, top 20 ni adalah coin-coin yang okey lah. InsyaAllah, okay. Termasuk Bitcoin pun ada di tangga 17. Alright, now, okay, coin yang saya nak recommend kepada korang, nama dia Ultron, dan dalam coin market cap harga dia adalah 0.17. Macam mana nak beli, dia ada di dalam market tu. Saya dah tunjuk video sebelum ni, ada beberapa exchanger. Tetapi saya tak encourage beli di sini sebab di market ni, sebab kita ada staking dan staking akan dapat lebih lagi. Dan kalau kata harga tak naik dalam jangka masa yang lama, korang masih selamat sebab korang still collect coin dia di dalam staking. Cara nak beli staking, tunggu sehingga hujung video ni, saya akan tunjukkan. Alright, now kita kembali balik di DeFi Llama tadi. Dan kalau korang tengok, Ultron tadi ni berada di tangga ke-6.
Okay, now lagi satu, untuk kepastian korang nak beli coin yang korang nak pastikan dia lebih selamat, lebih dalam jangka masa ni akan boleh naik harga. Tetapi kena ingat, beli-beli coin macam ni, tambah-tambah macam Ethereum, Binance dan sebagainya ni semua, ini adalah long term punya game. Bukan beli hari ni, kita nak tunggu esok jadi kaya, tak. Okay, now apa yang kita nak tengok dekat sini, dia ada satu benda yang dipanggil protokol. Okey, apa dia protokol ni? Okey, protokol ni adalah smart contract. Smart contract ni macam mana? Smart contract ni macam salah satu dalam Binance ada pancake swap. Okey, sekejap lagi saya akan tekan ni dalam Binance ni dan tunjuk kepada korang. Pancake swap ni bukan kepunyaan Binance, tetapi pancake swap lah. Kalau korang nak beli tadi, macam contoh coin yang saya nak tunjukkan kepada korang. Okey, di dalam coin market cap yang right di atas BNB ni. Macam contoh korang nak beli real Smurf cat. Okay, korang kena beli di dalam pancake swap. Baru korang boleh beli sebab dia duduk di atas Binance punya blockchain. So dia adalah third party pancake swap ni yang duduk di atas Binance punya blockchain. Tetapi korang beli coin ni, korang kena bayar dalam fee BNB. So itu yang penting, sebab bila orang beli coin tu, nak tak nak dia kena bayar dalam fee BNB, Binance. Jadi secara tak langsung Binance tu ada kegunaan dia. Dia makin lagi power, lagi power, harga dia boleh stable ataupun boleh naik melonjak tinggi. Okay, so sebab tu penting kita nak tengok coin-coin yang ada third party ni. Okay, Binance sendiri pun boleh buat, tak menjadi masalah. Kalau Binance buat, lagi power lah sebenarnya. Tapi pancake swap tadi tu bukan kepunyaan Binance. Dan saya nak tunjukkan kepada korang, balik kepada Ultron. Ultron baru ada 3. Dan saya dah study banyak lagi projek-projek third party yang akan masuk ni. Alright, so now is the time. Sebab dia daripada tangga yang ke-70 lebih masa setahun lepas, sekarang ni dah naik tangga ke-6. Tetapi masih peringkat awal. Sebab apa? Sebab baru ada 3 aplikasi. So lepas ni dia akan jadi banyak. Jadi sayang kalau korang tak mula beli coin ni, simpan ataupun korang staking lagi best, untuk korang boleh dapat lebih lagi. Alright, now saya nak tekan atas Binance ni, macam mana saya nak tunjukkan kepada korang tadi tentang pancake swap. Okay, so kita tekan. Alright, dah buka. Okay, so kalau korang tengok dekat sini, ini adalah pancake swap. Dan korang boleh tengok pancake swap ni pun bukan sahaja duduk di atas Binance. Bila saya tekan di atas chains ni, korang boleh tengok dia duduk di beberapa tempat. Okay, so itu sahaja yang saya nak ceritakan kepada korang, perbezaan di antara coin dan juga token. Yang saya recommend tadi adalah coin kerana dia ada blockchain. Dan number 2 point yang penting, kalau korang nak tahu, korang nak beli benda yang ada blockchain, yang blockchain dia ni dah direcorded di dalam DeFi lama, guys. Okay guys, untuk korang nak tahu cara staking ULX coin, di dalam YouTube description di bawah, link yang pertama tentang kripto yang boleh ubah hidup ramai orang, tekan di situ. Kalau korang berada di TikTok, tekan sahaja link di bio. Lepas tu dia akan buka page yang ini. Korang tekan yang terpaksa dapat RM100 atau lebih automatic dari blockchain. Join Telegram group di sana. Kita jumpa di situ. Okay guys, Assalamualaikum.